salam sejahtera Selepas puas di balun Selepas hampir berhari-hari di balun Dikecam Berkait dengan penurunan harga telur Anwar Ibrahim akhirnya tampil bersuara Beliau memperjelaskan Rasional telur lebih murah Ha, Ini yang kita tunggu-tunggu Ramai netizen khususnya Golongan walaun begitu galaknya mereka menghentam Anwar Ibrahim tapi mereka lupa kalau nak hentam Anwar Ibrahim cuba tanya dululah kamu punya angkatan kamu punya geng di pembangkang perikatan nasional tu apa pula cadangan mereka apa barang yang mereka agak-agak nak mahu turunkan kalau nak turunkan semua itu mustahil dan boleh kata pembohong tapi kalau ada satu dua jenis barang yang mampu diturunkan harga, itu mungkin benar. Jadi nak tanyalah kepada Perikatan Nasional tu yang belah sana tu, apa barang pula yang anda mahu turunkan? Kalau Anwar dia turunkan telur, Perikatan Nasional nak turunkan apa? <tuh -tuh> Perdana Menteri Anwar Ibrahim hari ini menjelaskan rasional di sebalik keputusan kerajaan menggunakan penjimatan rasionalisasi subsidi untuk menurunkan harga telur semanyak 3 sen. Pada masa sama Anwar hari ini berkata, dia akan meneruskan cara lain untuk menggunakan semula simpanan yang boleh membantu meringankan beban orang ramai. Jelasnya, kajian mendapati telur paling banyak dimakan oleh keluarga Malaysia terutamanya isi rumah berpendapatan rendah yang boleh mengambil kira-kira 4 biji telur sehari oleh itu kita panggil syarikat-syarikat ini bincang berapa untung sebulan beritahu sekian tak boleh kurang sikit untung bukan rugi minta kurang sikit untung supaya kurangkan beban kata Anwar Ibrahim. Itulah saya umumkan semalam turun harga telur sebab telur ini paling banyak dimakan oleh rakyat-rakyat di bawah. Bukan saja sebenarnya saya nak tambah sikit kepada Perdana Menteri yang amat berhormat Perdana Menteri, telur ni bukan saja dimakan paling banyak oleh orang yang di bawah sana. Orang kaya pun makan banyak telur Silap-silap hari buruan Mereka lah yang paling banyak makan telur Sebenarnya pergi manapun mereka akan makan ialah mungkin di restoran lah Kalau mereka kan Tapi untuk golongan bawah Pasti semuanya tahu telur itu Hampir samanya makanan ruji Dengan beras atau nasi Karena telur dalam setiap isi rumah Pasti ada rumah siapa di sini yang tak ada telur angkat tangan kamu tidak telur di rumah Aha, ha, pasti ada setiap orang setiap rumah bagi yang sudah berkeluarga pastilah telur adalah kewajiban dan kita selalu ajar anak permulaan yang kita ajar anak kita memasak pertama masak nasi kedua ha masak telur ayam itu semua pasti Anwar ambil tahu jadi bagi mereka yang dah mengecam habis-habisan itu Fikir-fikirlah Anda mungkin telah membuat fitnah dan membuat dosa yang sangat besar Kepada Anwar Ibrahim Saudara Malaysia kini telah mendapatkan rekaman ucapan Perdana Menteri itu pada Isnin, Perdana Menteri mengumumkan harga runcit baru telur grade A, B dan C masing-masing berharga 40 sen, 42 sen dan 38 sen turun 3 sen setiap satu. Kerajaan kini akan membelanjakan 10 sen untuk memberi subsidi bagi setiap telur yang melibatkan perbelanjaan 100 juta ringgit. Penentukan subsidi telur pada 2023 ialah menghampiri nilai 1 bilion iaitu 927 juta ringgit. Pengumuman harga telur Anwar itu dipersendakan sesetengah pihak dengan bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin berkata, dia menjangkakan langkah yang lebih mantap untuk menangani peningkatan kos sara hidup. Kerajaan telah mula menyelaraskan subsidi bahan api bulan ini bermula dengan diesel dengan tujuan menyalurkan subsidi terus kepada mereka yang memerlukan melalui pemindahan tunai atau cut fleet untuk industri. Walaupun kerajaan tidak menjangkakan kos meningkat akibat penarikan subsidi menyeluruh, namun Anwar ketika berucap hari ini turut mengakui kos sara hidup masih memberi kesan kepada orang ramai. Sebab itu kata Anwar Ibrahim, kita cari jalan di mana boleh turun harga, kata Perdana Menteri itu lagi. Saudara-saudara sekalian, kecaman hanya kecaman ni hanyalah bersifat tiada apa-apa. Saudara-saudara, ada satu komen daripada Brown Falcon kata ini subsidi kerja bodoh nanti telur ini boleh sampai Thailand dan Indonesia biar pasaran tentukan harga apalah katanya inilah katanya saudara-saudara sekalian pada pendapat saya penurunan harga telur ini sangatlah tepat untuk kita semua rakyat Malaysia telur dimakan oleh semua rakyat dan inilah yang paling mudah untuk memulakan langkah pertama kepada in, uh, penurunan harga yang lain. Sebelum kita berpisah, sila tinggalkan komen Anda untuk isu kali ini. Semoga dengan penerangan Anwar Ibrahim ini, maka kita akan lebih faham kenapa Anwar memilih telur yang diturunkan harga. Salam sejahtera, terima kasih kerana menonton channel saya. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda dan tekan butang subscribe. Juga di ruangan ini ada Uh, pengguna istimewa VIP yang boleh mendermakan uh, sedikit wang untuk channel ini untuk di ruangan derma itu dan anda juga boleh meninggalkan komen dalam ruangan komen. Hari ini peguam rayu agung dedah laporan RCi Batu Putih kepada umum. Wow, kalau ini benar, kalau betul betul lah peguam berjaya mendedahkan. Perguam berjaya mendapatkan laporan RCI Put, Batu Putih secara umum Adakah sesuatu yang menarik akan kita lihat Adakah sesuatu yang luar biasa akan kita lihat Dan ada netizen kata Mungkinkah masalah besar akan menimpa um, menimpa Mahathir Muhammad Habislah Mahathir kata mereka Kerana RCI Batu Putih ada kaitan secara langsung dengan Mahadir. Peguam Muhammad Hanif Katri merayu yang dipertuan agung Sultan Ibrahim Sultan Iskandar supaya mendedahkan kepada umum laporan terbaru Suruhan Jaya Siasatan Diraja RCI berhubung isu kedaulatan Pulau Batu Puteh, Batuan Tengah dan Tubir Selatan. Rayuan tersebut susulan Pengerusi RCI Pulau Batu Putih, Mad Raus Sarif menyerahkan laporan terbaru Suruhanjaya itu kepada Yang di-Pertuan Agong. Ini supaya rakyat dapat melihat bahawa penubuhan RCI Batu Putih itu sebenar-benarnya adalah tulin dan ikhlas katanya pada satu kenyataan hari ini. Ramai juga netizen yang bersetuju dengan kenyataan Katri Abdullah ini. Mereka kata bagus kami pun mahu sangat supaya laporan penuh RCI Batu Putih itu didedahkan kepada umum supaya orang pun tahu Mahadir pun suka. Karena sebelum ini Mahadir kata dia mahu um, proceeding RCI Batu Putih itu dibuat secara terbuka kepada umum. Tujuannya supaya semua orang tahu. Nah, di sinilah patutnya Mahadir pun menyokong tindakan peguam ini. Mahadir patut sokong ini supaya laporan penuh RCI itu turut diketahui oleh semua orang. Kalau sebelum ini prosiding tidak diluluskan terbuka, apa kata pula ini disokong Mahadir supaya laporan itu turut didedahkan kepada umum. Apa pendapat kamu? saya berpendapatan, berpendapat betul ngamlah macam itu Peguam itu juga merayu agar laporan itu didedahkan secara terbuka supaya rakyat Malaysia dapat mengetahui kebenaran di sebalik tindakan pentadbiran Dr. Mahathir Mohamad pada tahun 2018 untuk menarik balik rayuan Malaysia di Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ berhubung pemberian Singapura kedaulatan ke atas batu putih. Hanif berkata ini akan membolehkan orang ramai untuk memastikan sama ada Syur RCI benar-benar mengikut titah agung berhubung terma rujukan suruhan jaya itu. Justru saya dengan penuh takzim memohon kepada kebawah Duli Yang Maha Mulia di Pertuan Agong agar Baginda tuanku dapat membuat titah arahan agar sesalinan laporan RCI Batu Putih berkenan diserahkan kepada kesemua pihak yang terbabit termasuk dan tidak terhad kepada Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri pada ketika masa material penarikan balik semakan ke ICJ dilakukan supaya mana-mana komen dan teguran berkaitan kemuktamadan laporan RCI Batu Putih dapat dilakukan sebelum ianya didedahkan. Supaya segala komen dan teguran berkaitan kemuktamadan laporan RCI Batu Putih dapat ditambah sebagai edendum jika perlu dan dicetak sebagai laporan RCI Batu Putih yang muktamad laporan RCI Batu Putih Berkenan yang muktamad kemudiannya didedahkan untuk rujukan masyarakat awam, kata Hanif lagi. Awal hari ini yang di Pertuan Agung dipersembahkan laporan terkini RCI untuk mengkaji pengendalian perkara berkaitan kes kedaulatan Batu Putih, Buatuan Tengah dan Tubir Selatan. Menurut hantaran di laman Facebook Sultan Ibrahim Sultan Iskandar, Laporan itu dipersembahkan oleh pengerusi RCI Madiraus Raus Sarif kepada Seri Paduka Baginda di Istana Negara hari ini dalam sesi yang berlangsung hampir sejam. Pada Februari, bahagian Hal Ehwal Undang-Undang BHEU Jabatan Menteri mengumumkan Sultan Ibrahim memperkenankan penubuhan segera suruhan jaya itu. Pembentukan RCI telah dijalankan di bawah Akta Suruhan Jaya Siasatan 1950 Akta 119. Pada 12 Jun, Mahadir memberikan keterangan semasa prosiding tertutup RCI. Pulau Batu Putih merupakan tunggulan batu dengan keluasan sebuah padang bola sepak yang terletak di Selat Singapura yang menghadap ke arah Laut China Selatan. Rumah api Husberg yang terdapat di situ dibina oleh pihak British pada 1851. Pulau Batu Putih terletak berhampiran dengan pulau-pulau sekitarnya seperti Batuan Tengah dan Tubir Selatan yang menjadi subjek utama mengenai pertindihan antara Singapura dan Malaysia yang dibicarakan menerusi ICJ. Pada 23 Mei 2008, Mahkamah ICJ memutuskan bahawa Pulau Batu Putih adalah milik Singapura, manakala Batuan Tengah milik Malaysia. Status Tubir Selatan pula akan ditentukan kemudian. Pada 2 Februari 2017 Malaysia memohon semakan keputusan ICJ 2008 Bagaimanapun, pada Mei 2018 Kerajaan Pakatan Harapan yang diterajui Mahathir telah menarik balik Permohonan itu hanya dua minggu sebelum perbicaraan dijadualkan Pada 11 Jun 2018 Pada 27 Februari, Menteri Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Pembaharuan Setia Institusi Azalina Osman said berkata, penubuhan arsia itu bertujuan mencari penyelesaian dan bergerak ke hadapan dengan penambahbaikan berhubung isu membabitkan kedaulatan negara bukan bertujuan menyalahkan mana-mana pihak. Kata Azalina, rakyat uh, Azalina rakyat Malaysia khususnya di Johor berhak mendapat penjelasan tentang sebab dan faktor. Di sebalik keputusan untuk tidak meneruskan permohonan semakan dan permohonan tafsiran di ICJ berhubung kedaulatan ke atas Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubir Selatan, saudara saudara sekalian ada netizen kata dalam komen me, uh, beliau mahu supaya uh, laporan itu segera di, di dedahkan kepada umum. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye bye.